Perhatian kepada acara 200 meter. Acara 233 200 meter lelaki bawah 16 tahun. Nomor 1, 1136, Haji Syazir Syazwa daripada Asas USM. Nomor 2, 1504, Muhammad Zafran Arif daripada SMK Ceras. Nomor 3, 1042, Muhammad Iman Syakir daripada SSN Negeri 9. Nomor 4, 1044, Muhammad Jofri Harun Nizam daripada SSN Negeri 9. Nomor 5, 1230, Muhammad Haris Salman daripada PLB Batu Gajah. Dan nomor 6, 1182, Muhammad Aydin Isaac daripada BCT Athletic Squad. Oh.